Eh, dah lama tak main ni. Dah lama tak main tu kerja-kerja ni. Main dah kerja-kerja ya. Ui. Apa tu? Buat air. Betul depan dia. Ya, yeah, betul tu terbaik sekali. Betul tu tepat sekali. Selamat Hari Raya, Selamat Hari Raya. Ya Allah, dia ada lagi situ. Kau bawa ni. Lepas sini yap. Bawa kereta selamat mata eh. Okey. Jangan terus hilang. Okey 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 okey. Okey. Bawa macam tak pandai drive eh, tak pandai drive eh. Okey. Kau lari beria sangat. Time kalau aku tak serius, kau orang cakap serius sikit. Langgar-langgar apa. Macam ni eh, lari macam ni eh. Lepas-lepas minyak pun, no accident. Nampak? Dah lost lah? Tak ada lah? Assalamualaikum tuan. Tuan, assalamualaikum tuan. Minyak habis ke? Tak boleh, tak boleh percaya. Tidak boleh percaya, Mat. Pem bugat pergi mana? Alamak, megat.
Di mana dia menggat? Dia dah pening lah kejar aku. Dia kat, pergi mana mamat ni? Mat, lu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Masih banyak askar-askar yang sedang melihat. Alhamdulillah. Walaupun mereka kata ni, ah, GTA mati dah. Oh ni. Dia kat dia. Ya, bang. Ah, kak boleh ni tak? Repair tak? Boleh. Kejap eh. Boleh. Enjin je kah, bang? Tak tahu tu berasap ke? Tak tahu ni berasap ke? Enjin. Ya, tepat sekali betul tu. Tepat sekali. Kunci-kunci, bang. Oh, kunci. Sekejap. Okey dah. Haa, dia okey. Cuba, cuba, cuba. Ni saya tengok terbuka daripada macam dia buka. Ha? Dia punya. Oh, jap, jap. Ya, bang. Kenapa, bang? Jangan bagi saya takut, bang. Abang datang dengan parang-parang macam ni, bang. Saya raya baru, bang. Saya raya baru. Oh, saya pun sama, bang. Sama? Ya, bang. Nama abang apa? Apa, bang? Nama abang apa? Nama saya Syak, bang. Syak? Ya, bang. Abang ajar saya drift, bang. Saya tengok abang drift-drift depan ni. Adalah, bang. Kereta lembab je, bang. Tak, ia lagi lembab bang yang tu bang. Yang tu kuat tu dia tengok kat sini. Itu seluruh bang. Polis dah keluar kereta. Ada polis je. Keluar kereta bang. Kereta buruk je bang. Ada tu masih? Apis tu masih? Berapa saat dah 28? Ha? Sekejap je 28 ni kereta je. Eh, tak ada lah. ID bang? Yang tu berapa ID? Saya 412 bang. Eh, kak. Oh, bang. Makunya dah cantik macam ni panggil abang. Sorry eh. Itulah tu. Saya bayar agak eh. Ha. 400 bapak lah. Terima kasih ya, terima kasih ya. Terima kasih kak. Oh ya. Sekejap. Jom bang. Abang nak, nak ajar saya drift bang? Boleh, boleh, boleh. Saya ikut. Ikut, ikut, ikut. Zik, thank you Zik. Weh, Tiger ni. Terima kasih. Weh, nama saya. Terima kasih. Terima kasih. Nak drift macam mana bang?
Tak ada macam mana bang? Saya pusing-pusing. Ni tanya abang ni, apa? Sama lah, aku tu pun pusing-pusing kau. Dia pergi depan polis bang. Okey bang, saya ikut bang, saya ikut. Oi, cada. Cada, bhai. Abang 2 minit eh. Eh, bukan bang. Saya nombor saya siap. Boring ah, polis tak kerja. Polis tu. Ya, saya begitu dia. Tuan. Yang kereta hitam ni dia kat boring ke ni? Polis tak kerja. Boring dia kat boring ah, polis tak kerja dia kat itu. Polis tak kerja. Saya nak kereta nak kejar lah ni. Ah, tuan kejar dia tuan. Ah, diisi minyak tuan. Duduk dulu. Ha. Alamak, aku tak nak. Tak tahu. Tak tahu. Bang, selamatkan kawan abang, bang. Selamatkan kawan abang, bang. Kawan abang tu. Ini betul-betul waalaikumsalam. Hilang straight weh. Ini lagi power weh. Itu tuju hilang. Ah, ya bang. Ah, kak, minta maaf kak, saya nak tunggu kawan saya. Ah, boleh. Tumpang juga eh. Ah, tapi. Ada saja ya. Tak tunggu siapa pun. Kan? Ada awek kan? Ada awek kita ni ya. Buat-buat macam tumpang. Ya. Akak dah lama kerja sini kak? Tak, saya baru sini 2 minggu. Oh, baru 2 minggu kerja? Haa. Saya baru lagi kak. Saya tak tahu sangat jalan-jalan ni. Macam tu eh. Haa. Akak kerja sampai pukul apa ni? Tak tahu lagi. Tak tahu lagi? Haa, tak tahu sampai pukul berapa. Haa. Buat apa-apa. Kalau akak tak kerja nanti, ni lah akak bagi tahu saya. Nak minta tolong akak dia tunjuk jalan. Saya pun tak tahu jalan sini. Saya kerja je. Oh iya ke? Hmm. Tapi tak tahu pasal apa eh tunjuk jalan ni. Ni yang tepi ni.
Orang dua ni kacau polis ni. Saya takut lah dengan orang kacau polis ni. Apa nak tinggal saya ni? Nanti saya pergi kena tangkap. Tak ada, mana ada Syah. Apa tinggal saya tadi bang? Syah, abang, polis boring. Abang dua dia tiba-tiba hilang. Saya pun tak tahu pergi mana. Ni, isi minyak, isi minyak. Polis lemah, aduh. Eh, buat duduk apa ni? Mana saya punya kawan ni? Cakap datang sini. Payu tu boleh tadi nyari lah kereta gari tu. Alamak, jap. Ha, ya. Yeah. Ha? Aku kena pergi sana pula. Okey. Aku on the way, Tapi aku kat dalam luar tu. Okey. Eh, aku datang, Abang, akak dah abang, saya gerak dulu eh. Abang geng mana bang? Saya tak ada geng bang. Saya baru je sampai bang. Polis bang. Pan. Jangan panggil. Jangan panggil bang. Jangan datang. Ayo bang. Saya baru bang, lagi saya tak ada duit, tak kena sampai lagi. Saya pun sama bang, saya baru tak? Ya bang, betul, tempat sekali bang. Saya tak tahu nak kerja apa ni. Sekejap, Kak. Hai. Kalau saya nak kerja sini, saya nak jumpa siapa eh? Jumpa bos saya lah, Lopan. Lopan nama dia? Tapi mekanik sini dah ramai, dia tak open lagi. Oh iya ke? Iya. Mekanik ada garaj ada berapa? Garaj ada 2. Motor 1, kereta 2. Oh, 3 lah. Tapi bekerja dah ramai lah. Bekerja ramai. Aduh. Tapi yang paling rajin tu saya. Saya memang saya tengok muka akak pun memang akak ni memang rajin. Itulah. Kalau buat jadi orang rumah memang senang nak hidup. Eh, tak apa kak. Kawan saya dah call tadi. Bang, gerak dulu bang eh. Bang, nak saya nak cari kerja kak bang. Saya nak pergi jumpa kawan saya sekejap. Hati-hati. Bang, tunjuk sekali bang yang drift tu. Saya buat daripada tadi tak edit. Aku mana depan drift bang. Itu orang ada drift. Saya daripada tadi. Tak ada kereta bang, tak ada kereta. Saya daripada tadi. Apa, drift tak edit. Oh, yeah. Sekejap saya try up. Boleh tu bang. Tak edit ya bang. Boleh tu bang. Nasib baik tak ada orang bang. Tidak saya dah langgar orang lah. Sekejap, macam best lah drift tadi tu. Sekejap. Macam ni kita kena belajar sikit. Kita belajar sikit man. Kita kena belajar sikit. Belajar tu. Dia budak kereta kan. Budak-budak kereta ni dia nampak macam tu. Dia macam wow, what the shit man. That was what the shit. Hai kak. Saya nak order. Hello. Saya nak makan 2. 2? Ya. Yeah. Yang belakang tu nak berapa? Satu je. Saya satu set je. Okay. Minus
biasa ni. Ayah. 412. Saya nak belanja dia pun saya rakyat baru. Tak apa. Saya bagi ayah kat sana. Nak suruh saya belanja pun boleh. Orang orang mana ni, Kedah ke? Kedah. Sat. Oh. Pekat betul dia. Saya pergi ambil ayam sat no. Ha? Ambil ayak hilang terus. Bang. Oh, itu. Kau dia je. Dah ya, Fani. Akak ni cantik lah kak. Akak dah ada boyfriend ke? Oh, itu susah sangat. Oh, iya ke? Saya tengok akak ni cantiknya. Satu lagi. Ha, saya satu je, satu set kak. 36. Bang, katakan bang. Okay. Ini adalah rompakan. Ah, ini adalah samun bang. Samun? Ah, ini dah samun dah. Oi bang, jangan. Saya dah lah rakyat baru bang. Saya duit tak ada bang. Saya pun duit saya ada 120 je bang. Saya dah beli tu makanan 110 bang. Tinggal RM40 bang. Bang, saya tinggal RM40 bang. Oh, lupa saya dekat. Abang ada apa? Ada orang datang bang. Awak tolong saya. Awak tolong saya. Dia nak terompak saya. Akak. Awak tolong saya. Ye. Saya nak rompak saya. Bang, kenapa nak rompak dia bang? Ji, tak ada stok? Tak ada latest. Sudah, habis tu macam mana ni? Kita mahu nak give latest je. Tak apalah. Bang. Sini kau seginzer bang, saya tak ada buat. Okey, kak. Akak nak makan? Ah, ye. Tuan, akak beli. Saya ada lebih ni kak. Saya bagi kat kak. Wih, kau. Business terus. Saya. Abang ada lagi ke yang nak makan? Saya ada satu lagi. Oh, okay. Terima kasih ya bang. Sama-sama. Akak nama apa kak? Nama saya G dah. Kakak ni. Oh, G. Ji, bukan kau panjang? Baik. Tak ada rambut tu, tak ada lah. Kak Ji eh? Kak Ji? Jangan. Kak, saya masih muda lah. Nak panggil awak apa? Ji. Ji je? Haa. Okey, Ji je nak pergi mana? Bukan Ji je bang, Ji. Oh, Ji. Okey. Saya, Syak je. Syak eh? Yeah. S-H-A-K. Syak. Oh, okey. Syak. Okey. Dia tunjuk pistol saya takut lah bang. Dengar bang. Ini saya. Awak ada nombor telefon tak? Saya nak call apa, kereta rosak ke apa. Boleh tak? Boleh. Dapat pandai tak? Okey. Pokok-pokok pun tak apa. Sekejap. Macam mana saya dah? Ni ada lah. Rambut tu dah hilang lah. Saya contact kan guys? Saya baru lagi, saya tak tahu. Boleh. Okey, Ji, jadi kita nak buat. Nanti saya call awak eh. Ha, ya. Okey. Terima kasih. Wei, bang. Hai, bang. Apa cadaknya bang tiba-tiba pakai macam ni, bang? Oh, saya nak kena tukar baju lah. Bagi tu tak boleh lah. Dia terlalu ni lah. Bersih sangat lah. Saya risau kotor. Tengok. Saya kotor je nampak. Baju saya. Baju saya ni dah. Saya dah pakai sebulan lah bang. Abang tak pandai jaga tak apa bang. Tak ada saya duit tak bang. Nak beli bang. Abang tak ada duit sikit ke? Tak bagi saya. Boleh je. Abang nak apa bang? Saya. Sana saya nak transfer bang. Habis tu abang. Saya tak ada. Saya pun ni bang. Saya pun. Tak syok lah abang bagi macam tu kan. Kalau abang bagi kerja ke saya, mungkin boleh lah kan. Contoh saya apa, saya bekerja untuk abang cari curi basikal ke, curi motor ke apa benda. Yang tu saya terima. Saya pun bekerja, masalahnya macam mana saya nak bagi kerja kat orang ni. Tak adalah abang nak bagi duit free kat saya je. At least saya macam bekerja untuk abang. Jom bang, kita simpan kereta abang tu. Hmm.
Okey bang, sekarang macam mana bang? Kita nak pergi mana? Apa kita nak buat tengah malam ni? Okey bang, daripada bulan abang nak bagi duit free ke saya tu. Kan? Baik, saya ikut kehendak abang. Abang nak suruh saya buat apa? Saya nak cuci kereta ke? Cuci motor ke? Cuci apa ke? Abang suruh bang. Saya tukang pergi ni. Pergi lebat. Weh, tapi abang memang berani bang eh. Saya berani bang. Nak hidup. Weh, tapi risiko nanti tu. Jangan risau bang. Tak apa. Apa-apa kat yang kena biar saya kena. Saya kalau nak buat kerja-kerja jahat ni tak pandai sangat. Tapi idea tu memang ada. Okey. Apa idea bang? Tarik ATM lah. Barang-barang abang ada? Barang nak kena ambil dalam kereta. Tak ada simpan kat badan. Benda-benda macam tu. Ataupun kita pergi apa dia? ATM ni, dia ni sikit. Dia apa, kerja dia tu macam bahaya. Bila kita buat, polis suruh sampai. Bahaya bang. Nanti abang-abang sekali kena tangkap. Baik, betul. Contoh kita cuik kereta ke, dia orang nampak abang kereta. Biar saya bercuik. Tapi cuik kereta, polis dapat belik lah sekarang. Ya, yeah, memang betul. Daripada dulu lagi bang. Tapi jangan risau bang. Huh. Abang sekejap bagi nombor telefon dulu. Kan? Okay, abang bagi nombor telefon abang. Apa daripada abang nak bagi free kereta daripada abang nak bagi free duit kat saya, bagi saya cuik kereta apa-apa, saya bagi abang. Lepas tu abang nak bakar ke, nak abang buang ke, apa-benda ikut abang. Baik juga idea tu. Ya, macam mana? Satu kereta berapa? Itu ikut abang lah. Abang nak bayar abang. Saya terima je bang. Yang bersusah bayar ni abang, nanti abang kena letak harga. Barulah orang boleh. Tak apa bang, saya anggap je saya kerja dengan abang kan. Abang nak bayar saya awal-awal ni berapa, itu ikut abang. Saya bagi 500 boleh? Boleh bang, boleh. 500 tu duit bang. Boleh eh? Ya, yeah, betul. Cepat sekali bang. Okey. Boleh. Okay. 500 lah macam tu. Sekarang ni, kita isi minyak. Minyak dah habis kan? Parking pun ni ya. Isi minyak ya. Alright. Saya dah lama geram dengan berapa putih. Okey bang, abang bawa kereta saya ya. Dia datang. Oh shit. Kau tengok. Easy man. RM500. RM500, mate. Bang, easy bang. Oi. Tak sampai seminit. Okay bang, saya macam tu. Saya memang dah biasa buat kerja-kerja macam ni bang. Kacau ni macam mana ni. Ish. Terkejut saya tengok. Saya pun tak sepakai tu. Saya, itu luck saya bang. Saya luck. Ya ke lah. Yeah. Awak ni betul. Okey bang. Jangan saya bagi eh. Baik bang. 500 boleh? 500 baik bang. Boleh bang. Boleh.
Okay, bang. Sekarang ni abang bawa kereta ni, abang nak bawa apa, saya ikut belakang. Abang nak pergi tau buang ke apa benda ke, itu ikut abang. Baik kereta ni. Ada barang tak kereta ni? Tapi bagilah kunci. Ya, ya, betul-betul. Tepat sekali, bang. Mantap. Ada barang lah dalam ni. Bang, saya ikut abang, bang. Ada barang? Berapa? Itu ada laci dia. Ada barang. Bagi saya tengok, bang. Oh, belakang tak ada. Itu apa benda, bang? Bowit. Kat belakang pun banyak lah. Seramlah saya kereta ni. Ya, kat bawah-bawah. Abang tengok, abang scroll ke bawah. Holy shit, man. Bang, ini ini jackpot ni. Jackpot, bang. Bang, apa kata abang bawa ambil semua, bang? Kemas lah bagi. Ha, abang kemas, bang. Lepas tu abang pergi jual. Hey, ini abang boleh bayar saya lebih kurang dalam RM200 lagi, bang. Boleh. Abang ambil dulu, bang. Saya kena kosongkan saya punya badan sekejap. Baik, bang. Minum air dulu. Wih, banyak ni. Ambil, bang. Hey, Aziz, terima kasih Aziz 20. TikTok 13, thank you. 13 terus, thank you. Asip, thank you. Bang, letak dalam kereta saya dulu pun tak apa. Abang punya barang-barang ke apa. Kalau saya letak ni dalam kereta, awak tak boleh? Abang punya barang-barang, letak dalam kereta saya dulu. Abang kereta-kereta ni, kereta-kereta ni pula. Barang-barang dalam kereta ni, abang ambil. Lepas tu abang campak je tu dalam laut ke apa. Lepas tu, naik kereta saya, kita pergi gerak mana-mana. Betul juga kan? Ya, tempat sekali betul-betul, bang. Banyak kat situ ni. Hebat ni. Kalau kalau ni kereta gangster, bang. Memang saya kena aim lah lepas ni. Lantak dia lah. Siapa suruh tinggal kereta macam tu? Tepat sekali betul tu, bang. Tepat sekali, bang. Apa suruh? Hey, Raf, thank you, Raf. Ada peluang kita buat lah kerja. Tupik, thank you, Tupik. Oh, banyak ni, Aziz, banyak terima ni. Ayi, terima kasih. Rabani, terima kasih. Samuan, terima kasih. Oh, tapi ni semua tak tak diproses ni. Saya ambil mana yang saya rasa saya pakai lah. Yang lain saya buang lah. Ambil, bang. Bang, ada lagi bawa-bawa sikit-sikit tu. Iron drill yang tak payah, bang. Kat depan ni. Itu ambil, bang. Boleh buat pergi kelab ni. Buang ni. Ambil, bang. Juga kan. Lepas tu cepat laut dah pergi. Abang makan apa? Sekali lagi bang. Abang makan apa ni? Sekali lagi, bang. Saya nak tengok abang makan sekali. Abang makan apa tu? Saya nak tengok kat. Sekali lagi, bang. Tolong. Oh, abang kena apa? 05 dulu, bang. Jom, bang. Ui, berbina mata. Jom, bang. Saya ikut belakang. Farm fair, bang. Farm fair, abang straight. Lepas tu lepas dia turun kereta. Tapi jangan laju sangat. Nanti abang gone ni. Saya takut saya dah gone juga tu. Dia selamba lalu sini.